Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang sekali lagi bersama dengan saya Cikgu Abdullah di channel Fizik 3x5 KSSM. Okey. Yang akan ambil periksa pada Selasa ni lah. Okey, so hari ni cikgu akan discuss soalan MPP 3 tahun 2020 kertas 2. So cikgu akan start dengan bahagian B lah. Bahagian B biasanya kita akan bincang bahagian A, bahagian B dan bahagian C. So hari ni cikgu fokus dulu bahagian B dan bahagian C lah. Okey. Bahagian yang perlu pelajar skor lah. Okay, biasanya bincang bahagian A dah habis masa Okey. So kita tengok bahagian B. Soalan nombor 9. Okey, kita pergi soalan nombor 9. Okey, diagram 9.1 menunjukkan ibu itik dan anak itik sedang terapung di dalam air. So kita nampak ibu itik dengan anak itik lah. Okey. Berat mereka disimbangkan oleh daya apungan. Okay, soalan dia apakah yang dimaksudkan dengan apungan ataupun buoyant force. Apa maksud buoyant force? Upward force daya ke atas lah, daya ke atas kat sini. Okay, upward. Okay, upward force ni point dia kat sini Outward force. Okay, due to the due to weight of water displaced. Water displaced. Nah, mudah je soalan ni Apa dia daya apungan? Daya ke atas lah. Okay. So soalan seterusnya kita tengok using diagram 9.1 okay, menggunakan rajah 9.1 bandingkan berat ibu itik. First kali dia nak bandingkan berat ibu itik okay, dengan anak itik ni berat ibu itik. Ni poin yang pertama dia nak compare kat situ Okey, yang kedua, isi padu air yang tersesar. Ini poin yang kedua. So, poin yang ketiga dekat sini. Daya apungan yang bertindak ke atas kedua-dua mereka. So, ketiga situ Okey, seterusnya. Nyatakan hubungan antara daya apungan dengan isi padu. Apa hubungan daya apungan dan isi padu? Ini poin yang keempat. So, biasakan pelajar menulis macam tu Okey, yang disesarkan dan last sekali kita buat deduksi lah tentang hubungan daya apungan dengan berat. Mudah je. Okey, so kat sini pelajar boleh tulis. First kali berat dulu lah, berat. Okey, berat bandingkan berat ibu itik, berat mana yang lebih besar? So kat sini poin yang pertama kat sini Okey, berat ibu itik lah. Berat ibu itik. Itik lebih besar. Okey, poin yang kedua, isi padu air yang tersesar. Okey, isi padu air yang tersesar oleh ibu itik lebih besar Isi padu air yang tersesar ibu itik lebih besar Okay, ataupun sebaliknya Yang ketiga dia tanya daya apungan. Daya apungan mana lebih besar? Okay, mesti daya apungan ibu itik tu lah. Daya apungan ibu itik
lebih besar. Okey, yang keempat dia nak apa? Yang keempat. Okey, yang keempat hubungan antara daya apungan dengan isi padu. Maksudnya isi padu besar, daya apungan pun besar. Isi padu besar, daya apungan force ni pun besar. Dan last sekali, hubungan antara daya apungan dengan berat. So daya apungan yang kelima cikgu tulis sini. Daya apungan besar dengan besar. Okey, air yang tersesat ni pun besar juga. Okey, berat air yang tersesat, air yang tersesat besar. Besar. Okey, so settle untuk soalan B1. So 5 point kat situ, kita ada 5 markah. Okey, untuk B2 untuk soalan ni, namakan prinsip fizik yang terlibat. Prinsip apa ni? Name the fizik prinsip involved. Prinsip apa ni? Prinsip Archimedes. Yang lain ada prinsip lain? Satu tu saja ya, prinsip Archimedes prinsip. So kalau dalam untuk jawapan cikgu banyak agaklah. Banyak jawapan tapi cikgu tak nak fokus pada yang lain tu lah. So dia ada pilihan jawapan juga So yang paling penting sekali kat sini, kita tahu prinsip Archimedes. Okey. So soalan B. Okey, soalan B, gambar. Soalan seterusnya hot air balloon lah. Okey, terangkan mengapa balon udara panas naik ke atas. Okey, bila udara di dalam balon dipanaskan. So dekat sini berapa markah dekat sini? 3 markah. Okey, biasanya berapa markah kat sini? 4 markah biasa ya. Biasanya 4 markah. Okey, macam mana balon ni boleh naik? Okey, cikgu nak dengar jawapan daripada awak. Macam mana balon ni boleh naik? First kali kita cerita apa kat dalam dia? Density density udara kat dalam ni apa dia? Hello. Ada orang tak? Ada. Okey Ada. So tak apa, bila awak senyap sangat ni cikgu rasa macam cikgu cakap seorang pula. Density of air in the balloon. Balloon is lower. Okay, poin yang kedua, kita boleh cerita apa? Buoyant force dulu. Apa yang kita boleh cerita buoyant force? Lebih besar daripada weight. Okay. Okay, poin yang ketiga, boleh cerita apa? Respon anak murid cikgu, weight of balloon is lower boleh cerita. Weight of balloon lower. Lagi Tanis, satu lagi. Yashwini, satu lagi. Okay, create up thrust force lagi. Ya tu point yang sama kat situ Last kali. Apa cerita? Oh.
Okay, different pressure menyebabkan belon tu terapung. Okay, lagi selain pada tu, cikgu terima yang tu betul juga, betul bukan salah tu. Lagi, so dekat sini dia nak 4 point, 4 markah. Kat sini biasa 4 markah ni. Okay, dekat sini kita cerita apa? Resultant force. Boleh cerita tak resultant force? Resultant force dia apa? Outward. Okay, boleh. Sama je . Okay, kalau kita lukis gambar yang gambar lift tu kan, daya ke bawah, weight, betul? Daya ke atas, daya, daya normal, betul . Betul? So macam mana dia boleh naik ke atas? So mesti R daya ke atas, R thrust lebih besar daripada weight. Ini point dia lah kat situ. Boleh? Okay, weight is lower, boleh. Reduce mass boleh. Reduce weight boleh. Cerita dia panjang. Banyak jawapan boleh tulis kat sini. So awak tulis 4 lah kat situ sebab 4 point. Okay, gambar seterusnya. Ni gambar satu balon udara yang digunakan Okey, sebagai balon kaji cuaca lah. Okey, balon kaji cuaca yang membawa alat radiosen tu, radio sound Okey, untuk mengutip data mengenai atmosphere. Okey, balon kaji cuaca ni naik ke atas apabila dilepaskan pada waktu pagi. Okay, so sekarang ni dia nak awak suggest dan explain. Okay, bagaimana menghasilkan balon kaji cuaca yang dapat membawa alat radio sound radio sound pada altitude yang tinggi lah. Okay, kita tengok yang pertama, aspek yang pertama gas yang digunakan dalam balon. Kita pakai gas apa yang dalam balon ni? Biasanya kalau soalan 10 markah kita buat apa? Buat jadual, betul Okey, buat table lah. Table kat sini dia nak suggestion awak lah. Suggestion. Suggestion, okey, dekat sini dia nak reason. Okey, suggestion yang pertama. Gas apa yang kita pakai untuk balloon? Biasa pakai gas apa? Helium. Helium Helium boleh, hidrogen pun boleh Hidrogen pun boleh. Biasa kita dengar lah ni, hidrogen. Kenapa kita pakai gas helium ataupun hidrogen? Gas ni apa? Low density ataupun light. Gas tu ringan Okey, yang kedua, bahan yang digunakan untuk balloon kita pakai apa? Kalau sebut saja bahan ni, kita cerita berkaitan dengan apa? Density Betul? Okey, nylon pun boleh Ni material dia. Sekejap, cikgu pergi. Okey, awak pakai nylon Bahan yang digunakan untuk balon, nylon. Kenapa pakai nylon Kenapa kita pakai nylon? Strong. Lagi? Strong material ataupun airproof Airproof boleh, elastik boleh, light pun boleh. Yes? Cikgu tak dengar. Dah cerita apa dia jawapan dia? Okey, tak apa, kita sambung. Cikgu tak dengar. Okey, yang ketiga, size of balloon.
size of balloon big. Kenapa big ya? Kenapa big? Kenapa size? Big more air. Okay, kalau udara dia lebih, dia jadi macam mana? More air dia jadi macam mana? Yang lain boleh respon juga eh. Size of balloon besar. Kenapa besar? Daya buoyant force dia besar lah. Okay, thrust dia besar eh. Upward force dia besar lah. Ha, cikgu senang. Upward force dia besar. Force besar lah. Ya, okay, cikgu ringkaskan. So, yang keempat, apa ciri yang perlu ada pada balloon? So, dekat sini ada list 3 je. So, yang keempat, bagi idea awak, material apa yang kita guna untuk mana? Okey, punca api tu mesti apa? Bunsen burner tu, pembakaran dia tu kan. Banyak kan? Biasa kita guna burner dia tu dua kan. Kenapa? Untuk daya apungan yang besar. Lagi? Ada lagi? Yang tu kita panggil apa tu? Burner eh. Bucket dia mesti apa? Okay, besar, support more people. Kalau kita, biasanya kalau kita cerita bucket tu, kita cerita berkaitan dengan density senang eh. Maksudnya density dia rendah, so dia boleh mana? Bucket tu dia sekarang ni macam-macam material boleh pakai kan, tapi biasa pakai rotan lah. Bucket tu boleh cerita lagi. Awak kata bucket tu besar sebab boleh support more people. Yes, betul. Density of bucket lower sebab dia ringan, light, untuk dia senang terbang ke atas. Tapi dekat sini ni kita nak buat ni eh, kita nak bawa alat kaji cuaca ni. Eh? Kan? Balon kaji cuaca. Okey, so bila balon kaji cuaca ni, kita tak cerita berkaitan dengan pembakaran dia tu lah, burner dia tak, kita tak cerita. Bawa cikgu perasan, bawa cikgu teringat eh. Kita tak cerita pasal burner tu, kita tak cerita pasal bucket, bucket tu lah. Kita cerita material dia low density eh. Okey, low density material. Density material. City material lah. Okey, jadi the light lah. Okey, reason dia boleh sama eh. Boleh sama betul. Boleh sama dua je eh, jangan lebih. Okey. Gas tadi settle. Okay, so lagi satu kita nak tulis lagi satu apa dia? Elastik. Okay, kenapa dia elastik? Okay, which temperature ni point dia lah. Which temperature? Ini point penting dia lah. Okay, so soalan macam ni jangan salah eh. Soalan macam ni jangan salah. Okey, kita pergi soalan nombor 10. Faiz ada, Faiz? Respon sikit, Faiz. Ada eh. Okey, nombor 10. Faiz eh, cikgu campur-campur bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu eh. Okey, digress 10.1 dengan 10.2 tu. Okey, menunjukkan show trace eh of sound wave. Surihan bagi gelombang bunyi lah pada screen cathode ray. Ni screen eh, OSK tu. Okey,
When different thickness of guitar string. Okey, maksudnya apabila tali gitar yang berbeza ketebalan tu lah dipetik. Kita plug kat situ eh. Okey, with same displacement. Okey, dengan sesara yang sama, gelombang bunyi yang kedengaran mempunyai kelangsingan yang berbeza eh. Okey, dia wave hard has different pitch. Okey. So kita tengok kat sini eh. So yang ni tali gitar. Okey, ni screen OSK. So yang ni tali gitar yang bawah yang tak berapa nak tebal. So dia bunyi macam ni eh. Okey. Nyatakan state physical quantity. Okay, that affect the pitch of sound. Apa quantity fizik? Okay, yang mempengaruhi pitch. Frequency. Frequency tu point dia lah. Frequency. So by using diagram 10.1 dengan 10.2 compare. Okay, dia nak compare apa dekat sini? Point yang pertama sekali. Okay, thickness of guitar string plug. Okay, ketebalan gitar tu eh. Ketebalan tali gitar tu lah. Okay, yang kedua, kita compare amplitude. Itu poin yang kedua. Okey, poin yang ketiga, screen produce and the frequency of trace. Okey, frequency eh. Poin yang ketiga, frequency dia lah. Okey, poin yang keempat, relate the thickness of the guitar string plug to the frequency. Ni hubungan dia eh. Frequency. Last kali kita relate frequency of sound wave produce to the pitch of the sound lah. Okay, kat sini point yang keempat, kat sini point yang kelima. Biasakan eh dapat. So ada setengah pelajar dia garis pun boleh, tak ada masalah eh. Okay, point yang pertama, dia nak thickness yang mana lagi tebal. 10 point 10.1. So kita jawab. Kalau jawab ringkas saja boleh eh. Diagram 10.1 lebih besar daripada diagram 10.2. Okey, point yang kedua, amplitude. Amplitude mana lebih besar antara dua ni? Amplitude ni, amplitude dia berapa ni? Ni garisan dia kat sini eh. So yang ni garisan dia kat sini. Betul eh. So amplitude dia sama. So amplitude dia sama eh. Patutnya tak ada masalah dah ni, awak tak perlu nak confuse dah ni eh. Senang. Yang ketiga, frekuensi. Frekuensi mana lagi tinggi? Kalau tengok kat sini. 10.2. Kenapa 10.2 lagi tinggi frekuensi eh? Tanesh. Tu lebih tinggi daripada frekuensi 10.1. Wavelength dia pendek. Poin yang keempat, relate the thickness. Okey, frekuensi higher apabila tali dia tu apa? Nipis eh. The, okay, thinner. D
ada gitar string. Boleh cikgu contoh kat sini je, eh? Gitar string. Okay, tak apa, cikgu sambung, eh. Raja 10.3 menunjukkan penjana frekuensi audio disambung dengan pembesar suara lah. Okey, berdekatan satu penjuru dinding. Okey, tiga orang pelajar ABC berdiri di penjuru persembahan. Okey, eh, penjana dan pembesar suara dapat menghasilkan bunyi pada kelajuan yang sama tetapi kelangsingan yang berbeza. Okey, sekarang ni dia nak kita explain lah. Okey, when a high pitch sound generate, only students see can hear. Okey, when a low pitch sound generate, okay, all three student can be hear. Okey, maksudnya sekarang ni kat sini kalau kelangsingan tinggi, eh, see je dengar, eh. Okey, kalau pitch dia tu tinggi. So, tapi kalau bunyi dia rendah, pitch dia rendah, ketiga-tiga murid boleh dengar dengan jelas. So, dekat sini dia minta kita terangkan. So, bila explain ni 4 markah lah. Boleh explain tak kenapa dia jadi macam tu? Boleh cerita 4 point dekat situ. Ya, yeah, diffraction. Nak cerita berkaitan dengan diffraction ke? Boleh? The shorter the wavelength, the shorter the wavelength, the apa? The higher frequency. Okay, kalau high pitch, frekuensi dia tinggi. So dekat sini shorter wavelength lah. Eh, yang ni point-point yang pertama lah kita nak cerita. Kawan nak cerita, boleh juga kita cerita high pitch sound. Okay, high pitch sound. Teruknya tulisan cikgu. Okey, high pitch sound, higher frequency, eh. Frequency, boleh? Frequency, okey. Frequency, eh. Okey, lagi nak cerita apa lagi? Kalau low pitch, sekarang ni kita dah cerita high pitch, kita tak cerita dah low pitch. Kita cerita, okey, kalau awak nak cerita low pitch, low frequency, betul? The longer of wavelength, betul? Betul, eh? Lagi nak cerita apa lagi? Point dekat sini dia bagi pada cikgu, eh, based on V sama dengan F lambda, speed of sound constant. Okey, with point dia yang seterusnya lah kat sini, eh, based on V sama dengan F lambda. Okay, the speed of sound constant. Okay, bila sound tu constant, okay, sound ni constant, yang ni, eh, dia akan jadi macam ni lah. Wavelength the short, frequency the higher. Apa ni, loss sekejap. Ok, lagi nak cerita apa lagi? 4 point. Lepas awak cerita high, awak nak cerita low. Ok, boleh lagi? Nak cerita apa, Tanish? Ok,
Okay, longer wavelength, more diffract. Betul? Betul eh? Okay, boleh. Long. Nak tahu relationship. Dia sebenarnya V, bila V sama dengan F lambda eh, dia mesti lambda ni inversely proportional kepada frekuensi lah. Kalau dia duduk macam tu, dia, kita boleh cerita. Kalau kat sini constant eh, awak boleh sambung kat sini. Lambda ni inversely proportional kepada frekuensi 1 per F. Dia boleh cerita macam tu. Yang ni kaitan dengan formula ni lah. Formula ni, lepas tu dia kait dengan yang ni lah, 2, 3 ni. Okay, tadi apa ayat kita last tadi? Longer the apa? Wavelength more diffract eh, the more wave diffract, the more wave diffract. Yang lain boleh respon eh. Senyap kan, tidur belaka kan. Okey, kita tengok gambar seterusnya. So yang ni, yang tadi cukup 4 point eh. Cukup 4 point. Okey. Hai, ada Kishan? Ada. Ha, cikgu nak dengar suara awak je. Okey. Ha, so kita tengok seterusnya. Raja 10.4 ni pentas dewan lah. Okey, mempunyai kualiti bunyi yang lemah. Okey eh. So akan digunakan untuk satu pertandingan. Jadi dia nak kita modify sound dekat situ eh, sistem bunyi tu di dewan menghasilkan bunyi yang lebih baik lah. Dia bunyi yang lebih baik. Okey, first kali kita bincang bahan yang digunakan, material of the wall. Okay. Soft. Kenapa soft? Softboard eh. Kenapa softboard? Okay, absorb sound, reduce reflection, reduce echo. Betul eh? Okay, so kita tulis simple je lah, absorb sound. Okay, yang kedua, jarak antara kedua-dua pembesar. Dua-dua pembesar suara jauh. Kenapa jauh? Okay, selain daripada tu, longer distance eh. Ni jarak dia jauh eh. Longer distance. Longer distance. Okey, kenapa jarak dia jauh tadi? Interference. Apa, nak cerita pasal apa interference? Okey. Memang dia jadi interference. Dia jadi interference apa? Constructive interference. Constructive ni kalau bahasa Melayu apa dia eh? Terbina eh, constructive interference. Interference membina. Constructive interference eh. Okey, lagi. Bentuk permukaan dinding keras. Shape dia. Shape dia mesti bentuk macam mana? Shape of the surface tu, dekat dinding tu. Lekuk-lekuk. Groove. Groove surface. Feeder je, what you sama. Okay. Surface, betul eh? Surface. Okay, kenapa dia mesti groove? Reflect sound. Ni point dia. Reflect sound.
lagi baru 3. So soalan ni semua dia bagi 3. Soalan mana? Soft, okey. Pakai carpet lah. So poin yang keempat nak tulis apa? Put carpet. Kenapa put carpet? Absorb sound. Lagi satu. High position. Oh, bagus awak. Ni skema jawapan ni high position ni. High position of the loud of the loudspeaker. Reason tak tahu. Okay, dia tak ada obstacle lah, no barrier lah. Obstacle boleh, no barrier boleh eh. Boleh. Okay. Speaker kat belakang mic, yang tu untuk frekuensi kan. Speaker kat belakang mic maksudnya mesti depan speaker. Okey, supaya apa? Yang tu dia frekuensi eh. Boleh, boleh juga eh. Dia untuk frekuensi yang betul lah. Biasa kalau kita bercakap, speaker menghadap ke kita kan. Betul tak? Kita cakap kat dewan speaker. So speaker tak boleh berada di belakang kita. Biasanya dia ada. Kalau belakang pun dia jauh lah, ke kanan tu. Okey eh. So soalan yang ni, ha, mana tahu keluar soalan ni. Simple je soalan ni. Okey, soalan nombor 11. Bincang bahagia. Okey. Hai Basan. Basan. Okey. So, soalan nombor 11, elasticity eh, elasticity. Okey. The initial length of spring. Okey, menunjukkan sebiji bola dulu, jisim dia dulu. 0.01 kilogram. Okey, so kita compress eh. Compress pada satu permukaan yang licin, smooth surface. Okey, panjang asal spring tu 0.2 meter lah. So pemalas spring, spring constant eh, K dia 200. So question number 1, what is the meaning of elasticity? Apa maksud elasticity? Okay. Yes, tu point yang tepat lah. Eh, choose lagi sekali. Ability to object of object to return to original size. Okay, after force is exerted lah. Tu awak, awak boleh jawab sendiri ya. Kebolehan suatu objek kembali kepada keadaan asal lah. Okay, apabila daya tidak dikenakan eh. Okay, explain why the spring is elastic. Kenapa spring tu elastic ya? Ada 4 point kat sini. Kenapa spring tu elastik? First kali. Okey, point yang pertama dia ada daya kan? Dia ada daya tarikan dan daya tolakkan tu. Okey, cikgu tulis bahasa Melayu boleh eh? Daya tarikan dan tolakkan. Mudah je bahasa, bahasa Melayu yang mudah awak translate dah. Okey. Yang kedua. Kenapa spring tu elastik? Kalau kita tarik dia.
Ada kembang. Ya, ada kembang tu ayat dia macam mana? Point dia. Ditarik apa bahasa Inggeris? Okey, kita tak elastic potential energy, okey. Tapi kita nak cerita point dia kalau kita regangkan dia. Regang apa bahasa Inggeris ah? Okey, repulse ah. Jika repal boleh ha, jika diregangkan lah, cikgu guna bahasa Melayu lah. Regangkan. Okey, jarak antara molekul dia tu jauh. Tu point dia eh. Jarak antara molekul jauh. Okey. Point yang ni jika diregangkan. Kalau jika dimampatkan, molekul dia dekat. Sebaliknya eh, jika dimampatkan, betul. Dan mampatkan, jarak antara molekul dekat. Jarak antara molekul dekat. Teruknya. Ni nak share je lagi ni dekat YouTube lah. Okey. Yang keempat lagi. Sebab ada 4 poin, 4 markah kat situ. Molekul repel lagi. Ni kita dah cerita molekul, kita dah cerita ni. Okey, boleh. Poin dia boleh kat situ. Okey. Sekarang ni kita cerita daya. Kita tak cerita lagi daya kan, force kan. Daya tarikan lah senang cerita. Daya tarikan antara molekul. Kalau jika kita okey, kita cerita daya lah. Daya tarikan antara molekul ni, antara molekul, molekul bertambah. Waktu bila dia bertambah? Waktu bila daya tarikan antara molekul kat dalam tu? Okey, bila kita kompres. Bukan kompres eh. Bila kita kompres, bila kita kompres, daya dia, daya tolakkan antara molekul bertambah, betul? Boleh? Sama je, dua-dua bertambah. Dua-dua bertambah eh. So, daya tarikan antara molekul bertambah. Okey. So, settle eh. Ni point dia, dia nak tulis kat sini lah. Ni 4 point yang dia bagi pada kita. Soalan simple tapi kita nak explain tu. Kita nak explain. Kenapa spring tu elastik? So dekat situ dia ada daya tarikan dengan tolakkan. Kalau kita regangkan, molekul dia tu jauh. Kalau kita mampatkan, molekul dia dekat. So bila kita tarik, daya tarikan antara molekul tu kuat. So bila kita lepas, dia akan tarik kembali kepada original position dia lah. Tu point dia lah kat situ. Okay, soalan seterusnya merujuk gambar ni lah. Okay, 11.1 ni 0.2 eh. Okay, dimampatkan sebanyak 0.1 meter. So kita compress dia. Okay, kita compress eh. Soalan dia kira, calculate the elastic potential energy. Calculate elastic potential energy. Elastic potential energy ni kita dapat daripada mana? Okay, dia sekarang ni kalau sebut spring dia Hooke's law, betul eh? Hooke's law F. Yes, 1/2 kx². Sebab elastic potential energy ni energy store kat dalam ni, luas segitiga ni. Ni energy half fx. Sekejap. Dia nak apa ni? Calculate elastic potential energy.
half fx. Betul eh? Okay, kita kira dia. Okay, cuba kira elastik potensial energi tenaga keupayaan kejap. So kita guna formula half fx square. X ni extension dia kan. F dia berapa tadi? Ya? Yeah? Kx. Okey, kita pakai kx. Sorry eh, kat sini. Kita pakai kx. Sebab k tu dia bagi nilai k kan? Dia bagi nilai k 200, betul eh? Okey, so sorry. Cikgu nak respon macam tu lah, sedap sikit kan? Half kx square. So k dia, dia dah bagi 200 spring constant eh. X dia berapa? Extension dia berapa? Tolak dapat apa? 0.1 square. So dapat berapa energy dia? 1 joule. Unit mesti betul eh. Okay, so soalan seterusnya. Hal laju maksimum. Okay, yang dicapai oleh bola apabila kita kompres dia. Okay, apabila compress force on the spring is removed. Eh, bila daya mampatan tu kita lepaskan. Berapa dia punya hal laju maksimum dia? So, bila kita lepas, eh, kita compress bila kita lepas. Okay, so berapa dia punya? Dia yang ni elastik potensial energi tu sama dengan tenaga kinetik yang tadi kita kira tadi. Half kx square sama dengan tenaga kinetik. Apa tenaga kinetik eh? Half mv square. So kita nak cari v kat situ. Boleh. So kat sini kita dapat, kat sini kita dapat apa? Joule. 1 joule. Half mass dia berapa tadi? Berapa mass tu? 0.01 v square. Mau cari v? Okay, yang perempuan boleh respon. Yang sebegini, Dasita boleh respon. Berapa velocity dia? 14.142 unit. Yes, negatif 1 eh. So, settle. Okay, so seterusnya gambar pistol mainan lah. Pistol mainan. Okey, menunjukkan satu spring dan dart yang digunakan pada pistol tu lah. Ni dalam pistol mainan tu eh. Okey, so seterusnya jadual menunjukkan apa kaitan pistol mainan tadi. Dia tanya apa ni? Mana soalan ni? Pistol ni? Ya ke? Awak bincang kat sekolah ke tadi? Soalan ni? Sebijik-sebijik soalan ni ke bincang? Okey. Satu spring dan dart. Mana soalan dia ya? Okey. Jadual menunjukkan 4 pilihan lah. X, Y, W, X, Y, Z eh. Okay, reka bentuk spesifikasi bagi dart dan spring. Okay, rajah 11.2
14 yang digunakan dalam permainan pistol tadilah. Okey, jadi bila soalan suggestion ataupun soalan modification eh. Okey, 10 markah mesti buat table eh, mesti buat table. Okey, first kali kita sentuh berkaitan dengan mass. Mass. Okey. Low mass. Kenapa low mass eh? Ni dat ni. Laju. Hal laju dia tinggi. Okey, kat sini ciri-ciri dia lah. So ciri-ciri eh. So pertama sekali jisim dat tu rendah ha. Low mass eh. Low mass. Okey, kenapa? Hal laju dia tinggi. Tinggi. Eh, awak jawab nanti, awak jangan campur-campur eh. Kalau bahasa Inggeris, bahasa Inggeris je. Kalau bahasa Melayu, bahasa Melayu je. Ya, ni untuk kita belajar je ni. Okey, yang kedua, bentuk dart tu mesti bentuk apa? Aerodinamik. Kenapa bentuk aerodinamik? Okey eh. Kurang geseran udara. Udara yang ni awak tahulah. Okey, poin yang ketiga, ketebalan dawai spring large. Kenapa large? Okey, large high potential energy eh. Boleh? Boleh tak? Low mass kat sini eh? Tadi. Yang ni ke? Yang dart ke? Lebih ringan. Okey, boleh. Yang ni reason dia tetap betul. Dia sebab kalau untuk pemeriksa eh, dia akan slash eh, any suitable answer. Dia bagi satu jawapan, hal laju dia tinggi. So dekat hujung ni any suitable answer. So jawapan yang sesuai. Eh. Okey, tadi ketebalan spring tadi eh. Tinggi eh. Tinggi, cikgu ringkaskan. Okey, kenapa dia tinggi tadi? Tenaga keupayaan dia tinggi eh. Okey, tenaga keupayaan dia tinggilah. Tenaga keupayaan elastik tinggi. Okey. Last kali 1 2 3 baru. Diameter. Diameter. Diameter dia kecil. Kenapa diameter dia kecil eh? Sama je, tenaga high elastic potential energy dia tinggi. Okey, ataupun nilai K dia tinggi ya, spring constant dia tinggi. Betul eh? Last kali kita choose X eh. Kat sini tulis dulu diameter. Dia diameter dia apa tadi? Kecil. Kecil. Tenaga keupayaan. Upayaan elastik tinggi. Cikgu awak cerita tak reason dia mesti dua saja yang boleh sama? Ada eh. So kita pilih X. Kenapa kita pilih X? Low mass, aerodynamic. Okey, lepas tu ketebalan dia tinggi. Okey, last kali diameter dia kecil. So mesti list semua karakter dia. Baru dapat markah eh. Okey. So soalan nombor 12. Soalan nombor 12, gambar ni electricity eh, transmitted from power station to house lah. Okey, tenaga bagaimana elektrik dihantar ke rumah eh, dicerita stesen jana kuasa ke rumah. Okey, apa fungsi transformer? Okey, dia mesti cerita eh
output voltage tu lah, menaikkan dan menurunkan voltage, eh, voltage output, menaikkan. Faiz okay, naikkan atau menurunkan voltan output. Okey. So soalan seterusnya, kehilangan kuasa, eh, power loss transmission cable occurs during the transmission of electricity to the house. Explain how to reduce power loss. Macam mana kita nak kurangkan kehilangan kuasa semasa penghantaran dia ke rumah? Macam mana nak kurangkan dia? First kali, konduktor yang lebih baik ataupun guna kabel yang tebal lah, senang cerita. Ataupun guna koprom. Boleh? Koprom. Boleh, eh? Yang kedua, kenapa pakai koprom? Reduce resistance. Resistance, eh, reduce resistance, mengurangkan rintangan, kurangkan rintangan. Okey, yang ketiga, cross sectional area dia besar. Okey, bila dia kenapa cross sectional area dia besar? Sama juga, kurangkan rintangan dia lagi. Voltan dia mesti apa? Voltan tinggi. Kenapa voltan tinggi? Okey, mengurangkan arus. Kurangkan arus. Arus. Boleh cerita kat situ. So dia dua point macam tu, eh. Dawai koprom, kenapa kurang rintangan? Kenapa voltan tinggi, kurangkan arus dia, current dia kecil, ya. Okay, so settle. Okay, soalan C. Okay, cikgu nak awak kira soalan C. Okay, output power and output voltage at the transmission cable are 11 megawatt, eh, kat sini, eh, dan 110 kilovolt respectively. Okay, total resistance transmission cable 500 ohm. Okay, sekarang ni dia nak calculate apa? Current flow. So sekarang ni power dia berapa power dia? 11 mega berapa mega? 6 watt. Okay, power. Lagi, apa formula dia yang kita guna? P sama dengan V VI. So kita nak cari apa ni? Nak cari I. So P over dengan V lah. Okay, V dia berapa volt dia? 110. So kira, okay, darab 1000 lah. 11 darab 10 kuasa 6 watt bahagi dengan ni kilo, eh. Terus kosong darab 10 kuasa 3. Okay, so dapat berapa arus dia? So boleh tekan kalkulator. Berapa? 100 apa? Ampere, yes. Betul, eh? Okay, so untuk soalan D. Okay, mana ada? Okay, power loss dulu. Ha, Tanesh, kira power loss.
5 juta. Macam mana nak kira dia? Power sama dengan I square R. Hebatlah awak ni. 100 kuasa 2 R ni berapa? 5. 500 R dia. 500. So tu yang awak dapat juta tu. 5 darab 10 kuasa berapa ni? 6. Okey. 500 watt eh. Okey. So soalan yang terakhir untuk bahagian C ni. Raja menunjukkan four electric motor lah. Used to build a small portable fence. Okay, electric motor. Okay, untuk buat kipas. Ini cerita cerita belakang kipas tu lah. Okay, so sekarang ni dia nak awak buat modification lah. Explain suitable aspect, bukan modification lah yang ni eh. Jadi kesesuaian tu lah. Ya, berdasarkan rajah 12.2, tentukan reka bentuk bagi sebuah motor elektrik yang boleh digunakan untuk memusingkan bilah kipas. Kaji spesifikasi dia lah. Okay, so 10 markah mesti ada table, betul? Okay, yang ni kita bincang, kita discuss secara random. Secara random. First kali dia nak apa ni? Reka bentuk motor tu. Yes, ciri-ciri dia. Ciri-ciri. Kaji spesifikasi 4 reka bentuk motor tersebut berdasarkan jenis magnet, bilangan lilitan. So jenis magnet kita apa? Magnet apa? Berbentuk apa magnet kita pakai? Okay, semi bulatan ni kan, curve kan, betul? So yang ni dua ni reject lah. Reject juga. So bentuk semi bulatan. Kenapa semi bulatan eh? Okay, radial field. To get radial field. Okay, menghasilkan medan magnet jejarian lah. Okay, lepas tu bilangan gelung dia mesti apa? Banyak. Kenapa banyak? Okay, more current flow eh. More current flow. Yang ketiga dia nak apa lagi? Ketebalan magnet. Tebal lah. Kenapa tebal? Magnet mesti tebal. Okay, increase the strength of magnetic field. Okay, seterusnya bilangan bateri. Ada bilangan bateri. Dia pakai bateri eh. Ha, ni bilangan bateri mesti banyak, betul? Kenapa bateri banyak? More current. Okay, last kali awak pilih apa dia? Ada. Okay, tak apa, putus. Bilangan bateri dia mesti banyak lah. Kenapa bateri banyak? More current. Okay, last kali awak pilih yang mana? Pilih. Okay, pilih R. Kalau awak pilih S kan? Katalah soalan tu awak pilih S. So awak masih ada berapa markah kat situ? 8. So 8 markah ha? So masih 8 markah. Mestilah pilih. Takkanlah tulis bateri banyak, pilih bateri sebiji. Takkan macam tu. Okay, so settle untuk soalan bahagian B. Okay, kita sambung soalan bahagian A. Soalan yang mudah lah. Tadi kita dah habis soalan bahagian B. Sejam setengah agak kita discuss soalan bahagian B dan bahagian C tu. So hari ni kita fokus masa yang ada, fokus pada
Bahagian A, soalan yang pertama, soalan simple, apa dia velocity? Okay, rate change of displacement. Okay, so soalan seterusnya ataupun kadar perubahan sasaran, cikgu pakai bahasa Melayu lah. Oh, terror belaka dah ni. Kadar perubahan sasaran. Okay, soalan B, tandakan tik pada jawapan yang betul. Mana? Nombor 2, kereta bergerak dengan pecutan sifar. Kat sini. Sebab dia kata apa? Dia nak kata apa? Zero acceleration at PQ. Zero acceleration PQ, constant velocity. Yes, yang ni. Yang ni. Yang lagi satu, yes. Constant acceleration ataupun velocity increase boleh kat sini. Dia benda yang sama. Okay, calculate distance travel by the car. Ha, kira. Ya, matematik. So, hal laju pula. Ha, okay. Kira berapa jarak kereta dia jalan. Dua belah apa? Meter. 12 meter Dia senang kalau kita cari graf velocity melawan masa luas di bawah graf ni lah. Luas graf kan? Nak belajar kan? So, kalau ada setengah pelajar tu, kalau dia tak pandai, dia akan kira. Bukan tak pandai, dia nak mudah dia, dia kira segitiga dulu, tambah segi empat. Ada pelajar yang cekap sikit, kira trapezium terus. So ni 4. Ni 4 kali 2, 8 bahagi 2, 4. So 4 kat sini. So kat sini 4 kali 2, 8. So jawapan dia 12, 12 meter. Okay, sasaran dia. Tunjuk jalan kira Tunjuk jalan kira. Tadi kita kira segitiga 1 per 2, darab 4, darab 2. Tambah dengan kita kira yang ni lah. Awak kira trapezium terus pun tak ada masalah Ok, soalan nombor 2. Ni kita bincang semalam yang ni. Perbezaan panjang gelombang antara P, Q dan RP. Q. Ok, PQ Fenomena apa ni? Fenomena apa? Refraction. Refraction ke diffraction? Pembiasan gelombang. Refraction. Betul. Pembiasan gelombang. Berapa kali sebut dah pembiasan gelombang. Okey, apa yang berlaku kepada tenaga wave energy Kalau dia berada bahagian tanjung, dia jadi apa? Tinggi, bertambah. Okey, bertambah ataupun tinggi high. Tinggi. Kenapa dia tinggi Terror awak ni. Tunggu nak jawab je periksa ni Ok, lukis gambar dia. Macam mana gambar dia? So, ni plane dia. So, dia mesti ke bawah lah. Dia mesti macam ni Bersudut 90 darjah lah. So, sudut kat sini 90 darjah. Ok, jadi kita sambung lukisan dia tu. Sambung. Dia jadi, yang ni kawasan yang cetek. Yang ni kawasan yang dalam. Jadi, lambda dia jadi macam mana? Kecil sikit. Lain dia kecil sikit. Dia macam ni Okay, cikgu kecilkan sikit Macam ni Okay, so settle Tak ada masalah. Ni garis normal ni. Ni garis normal. Mesti pada plane.
ni plane, ni plane dia. Ni plane dia. Dia sat, dia nak sekarang ni markah dia kat sini. Markah dia 3 markah. Kat sini 3 markah. Markah pertama dia nak ada garisan serenjang ni. Ni garisan serenjang, garisan serenjang. Ha, mesti ada lah, mesti ada lah garisan ni. Ni satu markah. Okey, markah yang kedua, lambda dia ni. Lambda ni kecil daripada sini. Okey, markah yang ke, macam mana? Macam mana? Okey. Dua tadi lambda, poin yang ketiga tadi arah perambatan gelombang tu, dia dekat dengan garis garis normal. Dekat dengan garis normal, poin yang ketiga. Okey, so sambung lagi. Pada rajah ni, rajah 2.2, lukiskan satu garis menunjukkan garis normal yang tadi itulah. Okey, corak muka gelombang tu, so dua markah tadi juga dah cerita so detail lah. Okey, soalan nombor 3. Soalan nombor 3 sekarang ni dia ada metal block lah, metal block. Initial temperature dia 100, jadi direndam dalam dalam 200 gram air. Immerse into the 200 gram of water lah. Diagram 3.2 ni show graph dia lah, bentuk graph dia. Temperature again, time block until achieve thermal equilibrium. Waktu waktu bila kita kata dia thermal equilibrium? 0. Apa, heat transfer dia 0 lah. Yang pertama sekali, no heat transfer lah. Maksudnya tiada pengaliran apa. Ataupun lagi satu apa dia? Suhu dia sama point dia, kalau dia dalam keseimbangan dalam thermal equilibrium, suhu dia sama lah. Contoh biasa yang thermal equilibrium kita belajar kat mana situasi kita seharian kita, termometer lah kan, kita demam betul so bila kita demam, doktor pun datang letak termometer dalam mulut kita, so selang beberapa masa suhu kita sama dengan suhu termometer kan, betul? So setelah dia mencapai keseimbangan termal. Soalan dia, what meaning of thermal equilibrium? Tadi itulah, dah jawab dah. Net force, net heat transfer equal to 0. Boleh? Boleh berapa suhu bongkah tu apabila mencapai keseimbangan termal? Apabila mencapai keseimbangan termal, sekarang ni suhu asal dia tu 100, lepas tu 40 45, kat sini ni thermal equilibrium. Dia dah flat dah, dia mencapai keseimbangan termal, so kat sini 45 lah, 45 degree Celsius. Saya kena tulis lah 5 degree Celsius. Soalan seterusnya, calculate the amount of heat loss. Kira heat loss. Yes, MC theta. QMC theta. Mass dia berapa tadi? Saya minta tengok mass dia 300 gram.
So 300 gram tukar kilogram 0.3. C dia berapa? Specific heat capacity dia 900. Suhu dia berapa? Suhu dia berapa? Suhu dia, perubahan suhu ni tolak, yes, kena tolak. Suhu asal dia berapa tadi? 100 tolak dengan 45. Tolak 45. So, kira dapat berapa? Ada, cikgu ada. Satu empat lapan lima kosong joule, eh. Dapat tak? Le, dapat, eh. Okay, based on the answer dekat C1. Dekat C1. Okay, calculate the initial temperature of the water. Daripada jawapan awak ni tadi, berapa suhu awal air? Dapat berapa suhu awal dia? Q sama dengan MC theta. Q tadi dapat berapa? Q dapat apa? 14850 sama dengan GC air tadi berapa? 0.2 muatan haba tentu. Okey, air 4200. Jadi suhu dia berapa suhu dia? 45 tolak dengan X. Kita tak tahu X berapa. Ha, so kita cari nilai X. So awak akan dapat suhu asal air tu, X ni kita akan dapat 27.32 degree Celsius. Boleh? Boleh, eh? So kalau kita tengok gambar dia lah, gambar dia, cerita asal dia, eh. Ni cerita asal dia, kita ada air. Lepas tu kita masukkan metal block dengan suhu 100, eh, dalam air tu 200 gram. So bila suhu dia masuk metal apa, metal block ni yang suhu dia 100, so sampai selang beberapa masa dia mencapai keseimbangan terma tu, suhu dia 45. So bermakna air tu, mula-mula air tu sejuk lah, eh. So dia tambah, dia letak pemanas, so dia akan jadi 45. Jadi suhu asal dia 27.32 degree Celsius. Okey, soalan nombor 4. Soalan senang. Electric kettle. Ini soalan biasa ni. Apa maksud 2 kilowatt 240 volt? Lagi? Lagi? Okay, yes. Betul, eh. Electric kettle will produce. Ha, tu dia mesti cerita. Electric kettle produce 2000 joule. Okay, energy per second. Ha, ni jawapan tepat lah. Per second when connect. With 240 volt. Boleh? Okay, sambung untuk soalan B. K.
calculate the current flow. So apa formula yang kita pakai? Yeah. So calculate the current flow through the kettle. Berapa current flow? Kita dah ada power, kita dah ada volt. Kita pakai formula apa? P sama dengan apa? IV. Betul? Ataupun VI lah. Jadi I sama dengan P over dengan V. Power berapa power? 2000. Volt berapa? 240. Jadi berapa I dia dapat? 8.33 ampere. Boleh? Ni yang ni kita, sebab dia bagi kat sini power dengan volt, eh, senang kita pakai P sama dengan IV ataupun PVI, eh, biasa kita pakai. Okey, apakah nilai fuse yang sesuai bagi cerit? Hello, kettle. What is suitable fuse? Fuse apa yang paling sesuai kita pakai pada kettle ni? Nilai fuse. So sekarang ni arus dia 8.33 ampere, betul eh? So jadi berapa nilai fuse yang paling sesuai kita pakai? Eh, pelajar cikgu masih dengan cikgu. Okey, eh, cikgu sambung lagi. Sorry, eh, ada lag sikit kat situ. Okey, what is the suitable fuse? So sekarang ni kita tahu arus yang kita dapat 8.33 ampere. Jadi fuse yang paling sesuai kita pakai 9 ampere lah. Bagi reason dia, okey, eh, fuse ni mesti lebih lah, lebih besar daripada arus yang kita ada lah. Okey, arus yang kita ada 8.33, eh, fuse must be slightly, eh, slightly more than the current lah. Okey, fuse must be slightly more than the current flow through the kettle. Okay, seterusnya soalan D, soalan yang terakhir lah untuk hari ini. Determine the resistance of the heating element in the kettle lah. Okay, cari nilai rintangan bagi elemen pemanas. Okay, so kita nak cari dia, kita pakai apa, eh, nak cari rintangan? V sama dengan IR. So R sama dengan V over I. So volt dia berapa? 240 volt. So arus dia 8.33, eh, yang kita dapat tadi. So resistance kita dapat 28.8 ohm. Okay, so okay, untuk soalan nombor 5, soalan nombor 6 dan soalan nombor 7, eh, cikgu akan discuss esoklah bersama dengan anak murid cikgu. So itu saja daripada cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum.